waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pada malam insyaallah. saya nak nak bola dari bilik dah. Na surah, kita nak bagi bilik dah. maksud asal maksudnya adalah yang jelas ataupun yang nyata. Jadi yang nyata tu merujuk kepada apa? Yang nyata itu merujuk kepada hujah yang jelas. Hujah yang jelas ataupun bukti yang jelas. Jadi dengan sebab satu bukti itu bukan satu bukti yang jelas. Boleh digunakan. Bukti yang jelas itu disebut Al-Bayyinah iaitu yang jelas. Yang jelas tu merujuk kepada bukti ataupun hujah yang jelas. Perkataan Al-Bayyinah sebagai nama surah ini diambil daripada ayat pertama dalam surah ini. Sebab Asal tak ada hukum bayi surah ni surah makkiyah atau madani yang kuatnya surah ni adalah surah madaniyah dan antara petanda penting bahawa surah ni adalah surah yang diturunkan di Madinah kerana ada disebut Ahlul kitab okey uh, bismillahirrahmanirrahim لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين ممنفكين حتى تأتيهم البينا Maksud uh, uh, bahagian ini uh, Orang-orang kafir الذين كفروا Dari kalangan ahli kitab Dari kalangan ahli kitab والمشركين Dan Uh, musyrikin iaitu orang-orang yang mensyirikkan Allah SWT maksudnya uh, orang Arab pada zaman tu lah. Uh, munfakin. Munfakin ni maknanya uh, kalau makna asal dan, dan kamus ni makna terungkai. Macam ataupun terpisah. Uh, jadi macam kalau katalah asalnya macam uh, bersama tu kemudian benda tu terpisah tu atau terungkai Itu infakka Jadi Bila dijadikan uh, Benda tu sifat kepada satu Dikatakan munfak Jadi bila banyak Munfakin atau uh, Munfakun Ataupun munfakin Itu dia ada kaedah bahasa Arab lah Macam masa mana gunakan Munfakun, masa mana guna munfakin Dekat sini munfakin Maksudnya tidak terungkai Tidak ni datang sebelah depan ni lah lam yakun Tidak Jadi kalau kita nak kata macam ni lah Mereka tu ti, tiadalah dalam keadaan terungkai Tiadalah mereka dalam keadaan terungkai Tapi terungkai ni terungkai daripada apa Ataupun terpisah daripada apa Ha, jadi yang itu tidak disebut uh, secara z, uh, jelas kat sini uh, Cuma daripada konteks uh, dipahami yang dimaksudkan kat sini Terungkai daripada kekufuran mereka Sebab dinyatakan kat sini uh, yang kafir, yang kufur ha. Tidak terungkai daripada kekufuran mereka hatta ta'tiyahumul bayyinah sehinggalah datang kepada mereka al bayyinah iaitu hujah yang nyata ataupun yang dinyatakan saya sebutkan tadi bukti yang nyata maknanya orang-orang yang kafir dari kalangan ahlul kitab dan orang-orang musyrikin tidak terungkai daripada kekufuran mereka tu sehinggalah hujah yang nyata ataupun bukti yang nyata datang kepada mereka. Jadi apa bukti yang nyata ni? Ataupun hujah yang nyata ni? Dia ada penjelasan dia dalam Quran sendiri. Iaitu Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Dalam al-Quran tak disebutlah perkataan yang itu ni dia tak ada lah dekat sini uh, ada perkataan yang itu dan sebagainya. Uh, tetapi perkataan rasul tu sendiri uh, bagi orang yang uh, faham bahasa Arab dan sebagaimana yang dihuraikan oleh ahli tafsir juga rasul tu adalah menyatakan ataupun menghuraikan al-bayyinah tu. Jadi rasulun minallah Uh, hujah yang nyata tu apa dia Kalau kita tengok sini ada kombinasi beberapa perkara tapi dimulakan dengan disebut rasul iaitu utusan daripada Allah Jadi maknanya utusan daripada Allah utusan daripada Allah ni apa yang dia lakukan dia yatlu suhufan mutahhara Dia membacakan lembaran-lembaran suci dia membaca, lemba yang membacakan lembaran-lembaran suci. Maknanya membacakan ayat-ayat uh, daripada kitab yang diturunkan kepada dia. Jadi kepada Nabi Muhammad ni, kitab Al-Quran lah. Fiha kutubun qayyimah. Di dalamnya, iaitu di dalam lembaran-lembaran suci tu ada apa? Ha, dekat sini. Kalau kita belajar bahasa Arab yang zaman moden ni selalunya kita akan faham kutubun tu adalah kata jamak kepada kitab. Kata jamak kepada kitab, kitab tu pada buku. Jadi bila tengok sini fiha kutubun dalamnya ada kitab-kitab. Itu kalau kita faham berdasarkan zaman sekarang. Tetapi pada zaman turunnya wahyu tu penggunaan kitab ni tidak semestinya untuk buku sebab zaman kita ni buku ni dah benda yang tersebar dengan luas dengan sebab percetakan dan sebagainya buku ni satu benda yang berlambak-lambak di pada zaman kita ni ha. tapi kalau kata zaman dulu nak kata ada buku yang ha, buku yang yang dalam makna yang kita faham maksudnya dia ada jilid apa semua tu ada berapa sangat nak ada jadi buku pada zaman tu kita perkataan kitab pada zaman tu lebih difahami dengan makna tulis. Hmm. Benda yang di, benda yang dituliskan. Ah, ha, jadi benda yang dituliskan tu kira macam kitab. Jadi sini fiha kutubun qayyimah dalam tafsir pun ada benda ni. Jadi benda ni uh, kita bukan memandai-mandai saja dalam kitab-kitab tafsir pun dinyatakan bahawa kutubun dengan maksud tulisan jadi ada tulisan-tulisan yang qayyimah yang lurus macam perkataan lain eh macam perkataan lain yang yang menunjukkan makna lurus ni mustaqim kan ihdinas sirat al mustaqim yang lurus Uh, jadi mustaqim tu dia ada juga apa, huruf qaf dan mim. Uh, jadi dekat sini sama juga dekat sini ada qaf dengan mim. Uh, jadi uh, yang dimaksudkan di sini adalah tulisan-tulisan yang lurus. Maksudnya tulisan-tulisan yang tidak ada kesalahan yang tidak ada kecacatan yang tidak ada terpesong daripada apa yang nak dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan semesta alam yang merupakan kerana kitab itu merupakan kalam kalam Allah Subhanahu Wa Taala jadi kalau kita tengok dekat sini al bayyinah ni dimulakan dengan perkataan rasul rasul tu pula membawa benda yang mengandungi hujah-hujah yang nyata sebab dalam lembaran-lembaran suci tu ada hujah-hujah yang disampaikan untuk manusia berfikir. Sebab tu dalam Quran ada banyak afala taqilun ke afala tatzakkarun dan sebagainya. Kerana benda tu di diberikan hujah ataupun diberikan cerita, diberikan uh, uh, peringatan untuk difikirkan. Dan peringatan-peringatan tu semua tu adalah benda-benda yang manusia kalau fikirkan dengan cara yang betul dia tak boleh nak reject, tak boleh nak tolak. Ha. Sebab itu dinyatakan Di dalamnya ada tulisan-tulisan Yang lurus Tulisan-tulisan ha. yang lurus Maksudnya Tepat, jitu Dan Straight forward ha. Jelas dalam men Menyatakan, maknanya dia tak ada uh, Kalau bahasa Kampung kita tak ada kona-kona Ha, benda tu memang apa yang dinyatakan tu jelas. Ha, jadi lurus. Kemudian dinyatakan dekat sini Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinah Di Huraikan satu golongan Sebab yang pertama tadi Bahagian pertama ni Disebut Orang kafir di kalangan ahli kitab dan musyrikin Kemudian dekat sini Dihuraikan dulu Yang berkenaan dengan ahli kitab Wa ma tafarraqal lazeena utul kitab Orang yang diberikan kitab tidak berselisihan. Tafarraq. Orang yang diberikan kitab itu tidak berselisihan. Yang tidak berselisihan. Ma tafarraq. Illa min ba'di ma ja humul bayinah. Melainkan setelah hujah yang nyata tiba kepada mereka. Melainkan selepas uh, Uh, datang kepada mereka hujah yang nyata. Okey, jadi makna se melainkan setelah hujah yang nyata tiba kepada mereka. Maknanya selepas daripada Rasulullah muncul di dalam masyarakat sebagai seorang nabi. Semasa Rasulullah tidak lagi menjadi rasul dan tidak lagi membawa al-Quran jadi keadaan tu dia bagaikan dia seorang manusia yang biasa tapi apabila Rasulullah telah diutuskan dia membawa dan membacakan ayat-ayat suci al-Quran yang disampaikan kepada dia dan benar ini disampaikan kepada alladzina utul kitab. Orang yang telah diberikan kitab. Maknanya disampaikan kepada ahli kitab. Apa yang berlaku? Mereka berselisihan. Berselisihan maksudnya macam mana? Jadi terpecah kepada dua. Ada yang munfakina an kufrihim. Ada yang terungkai daripada kekufuran mereka tapi ada yang kekal dengan kekufuran mereka. Jadi kalau kita tengok balik kat sini ini adalah kenyataan mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan rahmah kepada umat manusia. Kerana Rasulullah itu merupakan sebab manusia-manusia yang kafir terlepas daripada kekufuran mereka boleh terungkai daripada kekufuran mereka malangnya apa yang berlaku tidak semua yang allazina kafaru ini terungkai daripada kekufuran mereka kerana Selepas dah datangnya Al-Bayinah itu Hujah yang kata Datangnya Rasulullah Kita dah tengok tadi Al-Bayinah itu Quran nyatakan Rasulun min Allah Rasul yang membawa Al-Quran menyampaikan Ayat-ayat suci daripada Tuhannya Apa yang berlaku? Mereka berselisihan Jadi ada sebahagian yang Menerima Jadi mereka inilah yang Terungkai daripada kekufuran tapi ada juga yang tetap berdegil kekal dengan kekufuran mereka itu. Baik. Bagi ahli kitab Bagi ahli kitab ni kedudukan dia berbeza sikit daripada musyrikin. Sebab musyrik ni dia duk sembah benda-benda yang lain daripada Allah Subhanahu taala. Kalau ahli uh, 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 Yahudi di di Madinah contohnya, mereka ni tidak menyembah patung. Tidak menyembah benda-benda yang lain daripada Allah Subhanahu taala. Tapi apa masalah? Masalahnya mereka tidak menerima. Nabi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sepatutnya mereka dalam keadaan yang lebih baik untuk nak menerima apa yang Nabi sampaikan tu sebab selaras dah dengan apa yang diwarisi daripada ulama-ulama bani Israel sebelum ni, ulama-ulama Yahudi sebelum ni melalui kitab apa. Uh, Taurat yang disampaikan kepada mereka, mungkin ada penyelewengan sana sini, sebagaimana yang Quran sendiri nyatakan. Tetapi dari segi menerima Allah SWT sebagai Tuhan untuk disembah, itu tetap tak berubah kepada mereka. Jadi di sini Al Quran menempelak mereka dengan menyatakan bahawa wama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin sebenarnya mereka tidak diperintahkan apa-apa kecuali untuk menyembah Allah dalam keadaan yang ikhlas dalam perkara agama ikhlas pada Allah ikhlaskan agama kepada Allah SWT. Maknanya pengamalan agama tu ikhlaskan kepada Allah SWT. Bila kata ikhlaskan kepada Allah SWT, dia tak boleh nak ada benda lain yang kacau benda tu. Yang campur tangan. Kalau daripada Allah SWT, menghendaki supaya orang yang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditaati dan diikuti mengikhlaskan diri kepada Allah SWT dalam mengamalkan agama menuntut supaya manusia yang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni diikuti tapi adakah itu yang berlaku tidak Yang diminta diikuti ini pula, yang diutus oleh Allah Swt. Kalau katalah lah minta untuk ikut orang-orang yang biasa saja, yang tak ada uh, apa ni uh, uh, apa, mempunyai hujah yang nyata, yang menyampaikan ayat-ayat suci Allah Swt. Mungkinlah nak nak uh, boleh komen dekat situ. Tapi ini mereka Tahu sejarah kenabian. Ada dah Nabi yang banyak daripada uh, kalangan Bani Israel. Dan sifat-sifat tu mereka tahu. Dah ada dalam kitab. Dan sifat-sifat tu mereka tengok ada pada diri Nabi SAW. Cuma yang dia tak jangka tu, Nabi ni daripada orang Arab. Dia duduk menaruh harapan bahawa Nabi yang terakhir ni. Dari kanan Bani Israel juga. <tuh> Jadi. Dekat sini Allah SWT menempelak mereka. Sebenarnya mereka tak diminta. Yang nak minta daripada mereka ni benda simple je. Iaitu apa dia? Ikhlaskan. Pengabdian kepada Allah SWT. Hanya kepada Allah. Jangan ada uh, orang lain ataupun aspek lain ataupun unsur lain yang kacau benda tu. Jadi contohnya, macam mana yang kata kacau ni? Bagi orang-orang yang uh, ahli kitab ni, dia ada dia punya pemimpin-pemimpin dia. Pemimpin-pemimpin dia ni sama ada pemimpin-pemimpin yang dari segi keagamaan ataupun dari segi uh, pemimpin kaum dan sebagainya. Mereka ni mempengaruh, mempunyai pengaruh untuk mengatakan, ya ikutlah Muhammad, ataupun jangan ikut Muhammad. Sekarang ni bila ada perintah daripada Allah SWT. Lepas tu ada perintah juga daripada pemimpin-pemimpin di kalangan mereka. Yang mana satu yang dipakai. Yang tak ikut Nabi tu, maknanya dia tidak bulatkan pengabdian dia kepada Allah SWT sebagaimana yang mereka dakwa sebagaimana yang mereka dakwa mereka uh, berbangga kerana mereka ada kitab mereka berbangga kerana mereka ada nabi-nabi yang terdahulu mereka berbangga kerana ada agama yang mereka uh, uh, ada agama yang diperturunkan dan diamalkan berbanding dengan uh, bangga kepada orang orang-orang Arab biasa yang dia kata tak ada kitab apa pun tak ada ummiyun ha. tapi bila ada test macam ni habis sebahagiannya tidak dapat meluruskan kefahaman mereka dan meluruskan uh, apa tu komitmen uh, mereka tu. Ha. Kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala semata-mata. Bulatkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan mereka juga tidak diperintahkan ha uh, ini satu untuk mereka uh, uh, mereka menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan ikhlas dalam perkara agama iaitu dalam pengabdian kepada Allah SWT. taala wa di samping sentia uh, <coughs> uh, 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 a yani, a uh, hunafa jadi dalam keadaan ikhlas dalam perkara agama kemudian dalam keadaan hunafa jadi dalam keadaan hunafa ni lurus lurus kepada Allah SWT. Tak ada nak kesana, kesini, ke sana, ke sini, ke, ke, kiri, ke kanan. Nak dengar uh, cakap pemimpin ke dengar. Tak ada, lurus. Sembah Allah, Allah sahaja. Ha. Jadi, di samping sentiasa lurus kepadanya, kepada Allah SWT, Uh, di sini tak sebutlah uh, kepadanya tu. Yang ni tapi itulah yang difahami kat sini. Wa salah Mereka juga diminta mendirikan solat. Mendirikan solat ni kepada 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 orang musyrikin benda yang baru. Tapi kepada allazina utul kitab, pada ahli kitab, ahli kitab ni dalam syariat mana pun, kita kata dalam nabi-nabi mana pun solat tu sentiasa ada. Cuma solat dia lain-lain lah. Macam kita uh, lima kali uh, zaman uh, apa ni nabi-nabi yang lain. Kaifiat-kaifiat yang lain. Waktu-waktu yang lain. Berapa kali yang lain. Uh, berapa kali yang apa semua. Tak sama dengan untuk umat Nabi uh, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi maksudnya mendirikan solat ni bukan benda yang asing kepada mereka. Wayuk tu zakah. Sama juga. Menyam, uh, mem, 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 uh, membelanjakan harta sebagai infak itu memang sentiasa daripada awal lagi. Sebahagian daripada syariat Allah SWT. Tak kira lah Nabi mana pun. Jadi benda ini uh, ibadatul uh, apa ni ibadatullah pengabdian kepada Allah SWT dengan ikhlas kepadanya dalam keadaan lurus dan juga mendirikan sembahyang menunaikan zakat mana memberi zakat Allah SWT nyatakan wa itu semua ataupun itulah dinul qayyimah agama pengabdian diri yang lurus okey kalau kita tengok sekali lalu bagi orang yang belajar bahasa Arab mengapa tak dikatakan ini adalah agama yang lurus pasal apa ada perkataan ni pengabdian ni ataupun yang uh, kita boleh Uh, huraikan ada uh, kemungkinan lain juga dekat sini. Tapi salah satunya pengabdian ni ya? Sebab menyatakan dia abudullah mukhlisi. Untuk mereka mengabdikan diri atau menyembah Allah SWT. Sebab kalau nak disifatkan jadi bagi yang belajar bahasa Arab lah. Dinun qayyimun. Agama yang lurus. Tapi sini bukannya agama dinun qayyimun. Ini dinul qayyimah. Jadi sebab itu uh, ulama menyatakan bahawa ini adalah kata sifat kepada satu perkataan yang tidak disebut tapi difahami. Uh, daripada konteks. Jadi dinu al alqayyimah. al -qayyimah. ataupun ada juga yang kata menyatakan sebab dekat sini ada kutubun qayyimah dinul kutub al-qayyimah agama yang bersandarkan kepada tulisan-tulisan yang lurus maksudnya ayat-ayat suci yang lurus nah ha. jadi dekat sini ada dua kem dua kemungkinan maksudnya agama pengabdian agama yang bersandarkan kepada pengabdian diri yang lurus. Kalau kita ambil daripada liak budu ni. Atau dinul kutub al-qayyimah. Iaitu agama yang bersandarkan kepada tulisan-tulisan yang lurus. Hmm. Baik. Di sini Allah SWT kemudian menyatakan akibat. Akibat bagi mereka yang terus kekal dalam kekufuran. Inna alladhina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha. Sesungguhnya orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin fi nar jahannam. Ada dalam neraka jahannam. Fi nar jahannam. Dalam Quran sebut direct terus dalam neraka jahannam. Cuma bila kita tengok konteks ni kita tahulah bahawa Uh, hari kiamat belum berlaku. Uh, jadi kita un, kita boleh katalah akan berada dalam neraka jahanam. Jadi akan berada ni tidak disebut. Tapi yang difahami daripada konteks lah. Uh, dalam Quran sebut dalam neraka jahanam. Jadi seolah-olah macam dah confirm dah. Uh, macam seolah-olah macam sekarang ni pun dah dalam neraka jahanam dah. Uh, tapi itu salah satu bentuk penegasan lah. Uh, tak masuk pun kira macam dah masuk dah. Ha jadi mana itu uh, itu adalah penegasan. Jadi yang nak berasa benda tu kalau orang Arab pada zaman tu sebab dia orang kefahaman dia terhadap bahasa tu uh, tinggi. Ha, dia akan rasalah benda tu. Ha cuma macam kita ni kita kita bahasa asal kita bahasa Melayu. Bila kita baca macam tu kita mungkin tak nampak. Ha. <tuh> jadi Sesungguhnya orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin akan berada di dalam neraka jahannam khalidina fiha kekal di dalamnya. Ulaika syarrul bariyah. Mereka itulah sejahat-jahat makhluk. Mengapa dikatakan sejahat jahat makhluk? Sebab tidak menerima ajaran yang benar. Menolak benda yang diberikan oleh pencipta mereka sendiri. Allah SWT yang mencipta manusia. Kemudian Allah berikan kepada manusia tu benda yang boleh menyelamatkan manusia. tapi boleh tolak. Ha, sebab itu dinyatakan mereka ni syarrul bariyah. Sejahat-jahat makhluk. Al-bariyah ni kadang-kadang uh, dia nak, nak kena jelaskan jugalah bila kita kata sejahat-jahat makhluk ni kenapa? Kadang dalam bahasa Melayu ni bila kita termakhluk ni kadang, -kadang kita faham uh, bukannya manusia. Jadi bila dikatakan ulaika hum syarrul bariyah ni al-bariyah ni selalunya kalau dalam bahasa Arab dimaksudkan pada manusia jadi kita boleh katalah mereka itulah sejahat-jahat manusia ha. Ha. sebaliknya yang menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima apa yang Rasulullah bawakan menerima kandungan lembaran-lembaran suci Apa jadi Innal ladzina amanu wa 'amilus salihat ulaikahum khairul bariyah Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan melakukan amal salih. Ulaika hum khairul bariyah. Mereka itulah sebaik-baik makhluk iaitu mereka itulah sebaik-baik manusia. Jadi lembaran-lembaran tadi yang kita tak fiha kutubun qayyimah. Lembaran-lembaran tadi mengandungi ayat-ayat suci yang menyatakan apa yang perlu diimani, dipercayai? Dan apa yang perlu dilakukan? Dari segi aspek tindak tanduk manusia tu. Jadi sebab itu dinyatakan dekat sini. Orang yang yakin percaya terima dengan sepenuh hati kitab tersebut dan rasul yang menyampaikannya. Kemudian melakukan amalan sebagaimana yang dijelaskan di dalam kitab itu. Maka mereka itulah sebaik-baik manusia. Sebaik-baik makhluk. Ha. Jaza'uhum inda rabbihim. Jannatu adnin. Ganjaran mereka di sisi Tuhan mereka. Di sini kalau dalam bahasa Melayu ni kita agak janggal sikit lah bila kita banyak kali ada mereka tu. Tapi yang ni kita nak tunjukkan dalam bahasa Arab memang ada dua kali. Jazakuhum ganjaran mereka di sisi Tuhan mereka. Selalunya kalau kita dalam bahasa Melayu kita akan gengar, ganjaran mereka di sisi Tuhan lah. Tuhan siapa? Tuhan mereka lah. Ha. Ha. Jadi ini dari segi uh, bahasa Arab kalau dekat sini dia tak ada rabbih contohnya jazaa'uhum indar rabbi dia tak boleh <laughs> kalau kita dengar ni orang yang belajar bahasa Arab kalau kita dengar macam tu kita akan rasa pelik. Ha jadi rasa pelik ni kita kena tengok rasa pelik ataupun rasa sedap itu kena ikut Bahasa masing-masing ha. Jadi yang sedap Dalam bahasa Malaysia Tak semestinya sedap dalam bahasa Arab Yang sedap dalam bahasa Arab Tak semestinya sedap dalam bahasa Melayu ha. Jadi sebab tu Apa uh, perkara ni Penting uh, Jadi uh, dia uh, Benda ni kalau katalah Sekarang ni orientalist boleh tahan sikit lah Kalau katalah orientalist yang peringkat awal dulu ni dia dok condemn Quran ni sebab dia rasa tak sedap. Dia rasa tak kena, rasa tak sedap apa. Pasal apa dia rasa tak sedap? Sebab dia ikut uruf bahasa dia. Dalam bahasa dia, bahasa Inggeris ke bahasa Jerman ke bahasa Perancis ke. Benda tu tak tak macam tu dalam bahasa dia. Bila dia tengok dalam Quran, dia kata benda ni tak cantik. Dia punya Uh, dia punya sebab dia tu bila dia nak kata tak cantik tu dia adalah udang sebalik batu yang itu pada kalau katalah terani saja maknanya bukan daripada Tuhan lah kalau Tuhan mesti perfect ha. dia nak pergi ikut situ lah ha. tapi uh, orientalis orientalis yang kemudian ni yang kita kata pada zaman ni dia banyak dah yang lebih uh, apa ni uh, lebih memahami lah. Ha. memanglah ada juga kita kata dia simpang siur dia tu. Tapi banyak dah yang lebih uh, memahami situasi tu dan mereka mengelakkan daripada uh, apa ni, uh, jalan yang diambil oleh ramai orang orientalis, orientalis yang awal. Okey, baik. Patah balik kat sini. Jazauhum ma'inda rabbihim. Ganjaran mereka di sisi Tuhan mereka. Apa dia? Jannatu adnin. Taman-taman adn. Aa, jadi nama syurga tu adn. Dan dalam syurga tu ada taman-tamannya. jadi mereka diberikan taman-taman di dalam syurga. Dan taman-taman tu -taman apa halnya? Dinyatakan dekat sini. Tajri min tahtihal anhar. Sungai-sungai <tujari> tajri mengalir min tahtiha uh, daripada bahagian bawahnya uh, jadi daripada bahagian bawah ni maknanya uh, dalam syurga nanti kita tak tahulah kita kata bahagian bawah ni macam mana tapi kalau kita nak gambarkan sikit lah macam dalam dalam Quran disebutkan uh, pasal dalam surah Baqarah contohnya uh, tentang buah-buah jadi bila orang mukmin uh, dapat buah-buah yang ada dalam syurga tu dia kata wa utubihi mereka diberikan mutasyabihan. Uh, benda yang nampak seperti buah-buah yang ada di dalam dunia ni. Jadi kalau kita nak gambarkan kat sini maknanya bahagian bawah dekat taman-taman tu -taman dilalui oleh sungai-sungai. Jadi itu menambahkan keindahan lah. Ha, sebab taman tu bukannya taman yang uh, hanya daratan sahaja. Tak ada air. Dia bercampur dengan air. Jadi bahagian rendah dia tu dilalui oleh sungai-sungai. Khalidina fiha. Abada. Mereka kekal di sana selama-lamanya. Tapi yang lebih lagi daripada itu, Tuhan nyatakan yang mereka cari di dunia ini adalah keredoan Allah Subhanahu Taala. Dengan sebab mereka mengikut suhufan mutahara dan mengikut Bimbingan Rasulun minallah, bimbingan Rasul, utusan daripada Allah SWT, dan berpegang kepada ayat-ayat suci yang datang di dalam kitab yang dibawa oleh Rasul tersebut, Sallallahu Alaihi Wasallam, untuk mencapai Keredaan Tuhan mereka. Ganjaran yang besar yang Allah SWT nyatakan kat sini. Radiyallahu anhum. Allah redha kepada mereka. Yang dicari itu. Allah berikan. Allah redha kepada mereka. Waradu anhu. sudah semestinya lah. Kalau katalah Allah dah redha kepada mereka, apa lagi yang lebih daripada tu nak dapat? Sebab tu dinyatakan kat sini, وَرَضُوا anhu Mereka redha kepada kepadanya. Iaitu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kepada Tuhan mereka. Zalika. Jadi sebagai penutup, Al-Quran menekankan dekat sini ataupun Allah menyatakan, Zalika, semuanya itu, iaitu ganjaran taman-taman di dalam syurga yang cukup indah dengan air yang mengalir di celah-celah taman itu mereka kekal di dalamnya dan mencapai keridaan Allah Subhanahu taala itu semua untuk siapa kesimpulannya untuk sesiapa yang takutkan Allah takutkan Tuhannya semua itu semua yang kebaikan yang akan diperolehi di alam akhirat nanti adalah kepada sesiapa yang takutkan Tuhannya. Ah, ha, jadi selaras dengan apa yang dinyatakan di dalam Al-Quran yang lain, inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di sisi الله سبحانه وتعالى أعدله برانغيان بالينغ بالتقوى والله أعلم وبه التوفيق نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما ويلحقنا بعباده الصالحين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته